Assalamualaikum. Okey, nampak kan saya pegang ni merupakan produk Insutash. Okey, nama saya Natasha. Saya merupakan pengguna Insutash sejak awal tahun 2020. Okey, saya tertarik dengan Insutash ni sebenarnya melalui rekomendasi kakak saya. Okey, Insutash ni bagi saya ia merupakan set penjagaan muka yang selamat, berkesan dan merupakan hasil kajian siri selama hampir 2 tahun. Maknanya kita tak ada rasa was-was lah sebab memang dia terbukti selamat kan. Okey, apa yang saya boleh nampak kesan perubahan positif sepanjang penggunaan Insutash ni. Okey, kulit wajah saya semakin cerah. Lepas tu macam biji-biji kolesterol tu pun dah hilang. Okay, and then saya rasa macam seharian bila kita keluar, rasa kulit kita soft je, moist dan tak kering macam sebelum ni. Saya sarankan kepada wanita-wanita di luar sana yang ingin tampil yakin, tampil menarik, tampil cantik untuk mencuba Insutash. Selamat mencuba. Bye.